Assalamualaikum. Selamat datang ke Nur Akilah Collection. Okey, hari ini saya nak share kepada anda tentang apa yang akan anda dapat sekiranya anda membeli set 6-in-1 daripada kami. Anda akan mendapat satu cadar bersaiz Super Queen. Ya, yeah, Super Queen yang bersaiz 230x250cm. Dan anda juga akan mendapat satu sarung bantal peluk dan empat sarung bantal kepala. Sekiranya anda berminat untuk membuat tempahan, boleh klik link WhatsApp kami yang akan kami sediakan di bawah atau boleh pergi ke page kami di page Nur Akilah Collections. Bye!